Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Current Sphere MY. Bayangkan ini kawan-kawan, tiba-tiba ada orang mula tiupkan kabar angin. Hati-hati, langkah Kinabalu 2.0 bakal berlaku. Warisan akan menjadi boneka UMNO. Nah, bunyi macam plot drama politik kan? Tetapi persoalan, betulkah ini reality ataupun sekadar hantu politik yang sengaja dihidupkan semula untuk menakut-nakutkan rakyat Sabah, khususnya community KDMR? Inilah yang kita mau bongkarkan malam ini, yang kita mau ulas pada video ini. Jadi jangan kemana-mana sebab apa yang saya mau ceritakan akan membuatkan Anda terfikir semula siapa sebenarnya pengkhianat dan siapa yang coba menjadi hero. Cerita bermula dengan kenyataan daripada Datuk James Lee Gunjang yang kononnya mahu memberikan peringatan kepada rakyat tentang kemungkinan warisan akan menyerahkan kuasa kepada UMNO. Katanya ini adalah bayangan langkah Kinabalu 2.0. Tetapi bila kita kupas betul-betul, kenyataan itu lebih kepada kabar angin, spekulasi dan propaganda politik semata-mata. Kenapa? Tiada bukti, tiada dokumen, tiada perjanjian yang nyata. Hanyalah cerita mulut ke mulut. Jadi kalau benda itu tidak berasas, kenapa ia ditimbulkan semula sekarang? Bukankah ini lebih kepada cubaan untuk melemahkan warisan yang semakin menunjukkan kekuatan dalam kalangan pengundi KDMR? Kita kena ingat, warisan sejak awal lagi menegaskan bahwa mereka bukan parti kecil yang sekadar menjadi penyeri kepada parti-parti semenanjung. Mereka mahu tampil sebagai kerajaan menunggu, satu alternatif yang boleh berdiri sendiri tanpa perlu tunduk kepada sesiapa. Dan inilah yang membezakan warisan dengan gabungan GRS yang sekarang ini bersatu dengan UMNO, bersatu dan juga PAS. Kalau ada yang perlu dipersoalkan tentang pengkhianatan politik, bukankah sepatutnya kita kembali ke tahun 2020? Masa itu kerajaan warisan yang dipilih oleh rakyat dijatuhkan melalui perjanjian pintu belakang. Siapa yang buat? Bukan warisan. Ia adalah GRS bersama UMNO. Jadi kalau kita sebut langkah Kinabalu, bukankah versi asalnya sudah pun berlaku 4 tahun lepas? Naratif yang dibawa James Lee Gunjang ini sebenarnya lebih kepada taktik lama, yaitu menakut-nakutkan pengundi. Kononnya kalau warisan berkuasa mereka akan serahkan hak Sabah kepada UMNO. Tetapi rekod warisan jelas, mereka konsisten memperjuangkan ME63, konsisten untuk menuntut royalti minyak, konsisten mahu Sabah dapat layanan setara dalam persekutuan. Malah dalam beberapa kenyataan lepas, Shafie Apdal sendiri berkali-kali menyatakan bahwa Sabah tidak boleh lagi menjadi anak tiri Malaysia. Jadi di sini kita nampak perbezaannya. Warisan lawan untuk hak Sabah, sementara GRS sering dituduh tunduk kepada Putrajaya. Dan jangan lupa, serangan terhadap Shafie Apdal juga dimainkan. Ada yang coba kaitkan kes undang-undang untuk melabel beliau sebagai lemah, terdesak dan tidak layak memimpin. Tetapi kalau kita jujur, ini bukanlah soal individu. Warisan bukan sekadar Shafie Apdal seorang. Ia adalah parti dengan perjuangan yang lebih besar. Soal marwah, soal kuasa politik, soal kedudukan Sabah dalam Malaysia. Serangan pribadi ini lebih menunjukkan betapa terdesaknya pihak lawan untuk menjatuhkan kredibiliti seseorang karena mereka gagal melawan idea. Kalau kita rangkumkan, kenyataan James Lee Gunjang ini bukanlah analisis tetapi lebih kepada perang psikologi. Tujuan dia jelas, untuk menanam rasa takut dalam hati rakyat. Tapi siapa yang untung bila rakyat Sabah takut? Siapa yang akan terus berkuasa bila warisan dipandang serong? Jawabannya senang, gabungan GRS UMNO yang selama ini berunding dengan Putrajaya dan sedikit demi sedikit menyerahkan autonomi Sabah. Sekarang, mari kita masuk kepada persoalan kontroversi yang saya ingin lemparkan kepada Anda semua. Adakah sebenarnya isu langkah Kinabalu 2.0 ini sengaja dimainkan untuk mengalih perhatian rakyat Sabah daripada isu sebenar, yaitu pengkhianatan yang berlaku pada tahun 2020? Kenapa isu lama diungkit semula sekarang pada saat warisan dilihat semakin kuat terutamanya dalam kawasan KDMR? Dan kalau kita tanya lebih jauh, adakah mungkin pihak lawan takut bahwa warisan sekali lagi boleh menjadi pencabar sebenar?
Lalu, untuk menyekat kekuasaan warisan ini, mereka coba untuk hidupkan semula hantu lama supaya pengundi hilang kepercayaan. Mari kita pikir, kalau warisan kononnya akan tunduk kepada UMNO, kenapa sejak dulu lagi mereka menolak kerjasama yang merugikan Sabah? Kenapa warisan tetap menegaskan hak Sabah di bawah ME 63? Sedangkan JRS sendiri pernah dituduh longgar apabila berdepan dengan isu tuntutan hasil minyak dan juga kuasa imigresen. Jadi, siapa sebenarnya boneka Putrajaya? Warisan yang konsisten melawan ataupun JRS yang terus berkongsi kuasa dengan UMNO dan juga PH? Nah, disinilah penonton kena berpikir. Adakah kita sedang diperangkap dalam satu permainan politik di mana rakyat Sabah ditakut-takutkan dengan hantu lama? Sementara itu, isu sebenar yaitu pembangunan infrastruktur hasil negeri dan otonomi semakin ditenggelamkan. Inilah dilema politik Sabah. Kita sering dibuai dengan cerita konspirasi, sedangkan apa yang rakyat perlukan adalah kepastian, pembangunan, dan juga keadilan. Jadi penonton sekalian, adakah langkah Kinabalu 2.0 ini satu realiti ataupun hanya satu cerita hantu politik yang dihidupkan semula untuk menakut-nakutkan pengundi KDMR? Adakah warisan benar-benar berisiko menjadi boneka UMNO ataupun ini hanyalah propaganda pihak yang takut kehilangan kuasa? Dan persoalan yang paling penting, siapa sebenarnya pengkhianat Sabah? Warisan ataupun pihak yang menjatuhkan kerajaan pilihan rakyat pada tahun 2020. Anda pikirkan. Dan jangan lupa untuk kongsikan pandangan Anda di dalam ruangan komen di bawah. Jangan lupa, perbincangan kita ini bukan sekadar gosip politik. Ini adalah tentang masa depan Sabah. Kalau Anda rasa konten ini membuka mata Anda, jangan segan silu untuk tekan butang like, share kepada kawan-kawan yang lain, dan subscribe ke channel ini supaya kita boleh terus membongkar isu-isu panas politik tanah air. Sampai di sini dahulu kawan-kawan. Ingat, hantu politik hanya wujud apabila kita biarkan diri kita ditakut-takutkan. Soalannya, beranikah rakyat Sabah lawan balik propaganda ini? Nah, coba kita jawab. Baiklah kawan-kawan, kita jumpa lagi dalam konten yang seterusnya nanti dan saya janji ia akan menjadi lebih panas, lebih pedas, dan lebih banyak rahasia yang akan terbongkar. Baiklah, salam sejahtera semua, salam perjuangan dan salam reformasi. Jumpa lagi nanti, sekian sahaja, terima kasih semua.